Sebuah bandar di selatan Malaga, Spanyol, berdepan dengan Laut Mediterranean dan berlatar belakangkan Bukit Ben Al-Madinah, merakamkan detik awal kehidupan seorang ilmuwan Islam kurun ke-12 Masihi. Ibnu Baitar, pakar bidang botani dan farmakologi, telah menghasilkan ensiklopedia penyediaan ringkas ubat-ubatan dan pemakanan. Dia menyenaraikan 1,400 jenis tumbuhan di sekitar Spanyol, Afrika Utara dan Syria untuk tujuan perubatan. Ibnu Baitar turut menamakan 200 jenis tumbuhan yang tidak dikenali sebelumnya. Ilmuwan ini juga memuatkan cara penyediaan ubat bagi penyakit tertentu serta sukatannya. Malah, dia mencuba sendiri keberkesanan ubat yang dihasilkannya. Ensiklopedia yang disusun secara sistematik itu dikatakan asas pada kajian bidang botani dan farmakologi moden. Ia turut diterjemahkan ke dalam bahasa Perancis dan Inggeris. Sementara cetakan semula ensiklopedianya dalam versi Arab masih menjadi perhatian dan kajian di beberapa buah universiti. Namun, sejauh manakah kaedah kajian dan kandungan ensiklopedia Ibnu Baitar menyumbang kepada kemajuan disiplin ilmu, menghasilkan ubat berasaskan tumbuh-tumbuhan hari ini? Ia cuba dijelaskan oleh 3 orang pakar yang mempunyai kaitan dengan Ibnu Baitar dari 3 buah benua. Di Eropah, seorang profesor dari Universiti Seville telah ditawarkan beasiswa khas bagi mendalami kajian tentang ensiklopedia Ibnu Baitar. Profesor Dr. Ana Maria Cabo Gonzalez, pakar dalam bidang kajian tamadun Arab dan Islam, telah menghabiskan banyak masanya di perpustakaan Morocco dan Tunisia untuk mengumpul maklumat mengenai ilmuwan Islam itu. Hasil kajiannya selama beberapa tahun mendekatkan lagi dirinya dengan hasil kerja Ibnu Baitar. Dia sendiri menerbitkan sebuah buku mengulas tentang ensiklopedia tokoh itu. Bueno, Ibn al-Baitar está considerado como uno de los botánicos y farmacólogos más importantes de la historia de la botánica y la farmacología medievales. Manakala dari benua Afrika, seorang pakar kimia dari Universiti Muhammad ke-5, Profesor Dr. Zubida Sharuf pula mengambil contoh sejenis tumbuhan yang tercatat di dalam ensiklopedia Ibnu Baitar untuk diuji di makmalnya. Profesor ini memimpin sebuah pertubuhan yang dinamakan Ibnu Baitar bagi mempertahankan tumbuh-tumbuhan berpotensi untuk bidang perubatan, khususnya di Morocco, daripada pupus. Dia membawa semangat Ibnu Baitar dalam kerja-kerjanya. Dr. Zubida melakukan ujian tindak balas kimia pada minyak yang dihasilkan daripada pokok argan, iaitu tumbuhan yang hanya tercatat di dalam ensiklopedia Ibnu Baitar. Dia mendalami hasil kerja Ibnu Baitar bagi memajukan produk daripada pokok itu. Di benua Asia, usaha Ibnu Baitar diteruskan oleh Profesor Dr. Muhammad Nordin Lajiz, pakar kimia hasilan semula jadi dari Institut Biosains Universiti Putra. Dia adalah wakil rangkaian serantau UNESCO dalam bidang kimia hasilan semula jadi
kerap diundang membentangkan kertas kerja di luar negara. Di samping menerima kunjungan pakar kimia asing seperti Dr. Viggo Udin dari Universiti Karachi, Pakistan. Mereka memilih tumbuhan dari hutan khatulistiwa ini untuk diuji di Makmal Universiti Putra. Dr. Nordin menghayati falsafah ilmu Ibnu Baitar. Makmal di bawah seliannya ini dinamakan sempena nama tokoh itu. Didapati lebih daripada 50%, sekitar 60-an peratus sebenarnya ubat-ubatan yang terdapat di pasaran diterbitkan daripada tumbuhan atau dimodelkan daripada bahan-bahan daripada tumbuhan. Jadi nature still ataupun ciptaan Tuhan ini masih merupakan suatu sumber yang sangat-sangat diperlukan untuk tujuan mendapatkan umpamanya new chemical entity, mempunyai sistem struktur yang baru ke, yang mempunyai kaedah tindakan yang baru ke dan sebagainya. Potensi ilmu botani telah dirintis oleh Ibnu Baitar, kini menjadi pemangkin bidang farmakologi moden. Persekitaran dan latar belakang keluarganya telah membentuk pribadi dan ketokohan Ibnu Baitar sebelum dia muncul sebagai pakar dalam bidang botani dan farmakologi. Faktor itu dijelaskan oleh Profesor Ana Maria Cabo. El nombre completo de Ibn al-Baitar es Dijaddin Abu Muhammad Abdallah bin Ahmad bin al-Baitar al-Malaki. Y por su nisba sabemos que es malagueño. Parece ser que procedente de Benalmádena, que es un pequeño pueblo que está cerca de Málaga, y nació al final de el último decenio del siglo XII y pertenecía a una conocida familia que había dedicado toda su vida a la ciencia, porque incluso su padre era veterinario, de profesión veterinaria. Gelaran Ibnu Baitar berasal daripada perkataan Arab bermaksud anak kepada doktor haiwan. Oleh kerana bapanya seorang pakar veterina, dia lebih dikenali sebagai Ibnu Baitar daripada nama sebenarnya Abdullah. Semasa kecil, dia gemar menghabiskan masanya di dalam hutan. Penghayatannya terhadap alam semula jadi dipupuk sejak muda lagi. Perhatian Ibnu Baitar terhadap kepelbagaian kehidupan flora dan fauna mengasah kecenderungannya mendalami ilmu tumbuh-tumbuhan. Hutan berhampiran perkampungannya di Benal Madinah, umpama sekolah botani pertama Ibnu Baitar. Benal Madinah pada asalnya sebuah perkampungan masyarakat Islam Andalusia yang kaya dengan sumber dari hutan dan hasil lautan Mediterranean. Pembangunan tidak banyak merubah keadaan fizikal perkampungan lama ini. Di sinilah Ibnu Baitar menjalani zaman kanak-kanaknya sebelum dia memulakan pengembaraan ilmu. Ibn al-Baitar se traslada a Sevilla y es aquí en Sevilla donde inicia realmente los estudios de botánica y lo hace de la mano junto a los más importantes maestros botánicos del momento, que aquí eran Abdallah bin Saleh y Abul Hajjaj y Abul Abbas al-Nabati. Ibnu Rumiyah, Abu Abbas dan Abu Hajjaj antara guru Ibnu Baitar di kalangan cendekiawan Islam. Namun, Ibnu Baitar turut mendalami ilmu botani dan farmakologi daripada guru berbangsa Greek di Palermo, Sicily dan Venice di Itali. Terutamanya murid kepada tokoh botani Greek Dioscorides, penulis di Materia Medica.
Ia adalah teks berkaitan botani dan farmakologi yang berpengaruh pada kurun pertama. Ibnu Baitar turut menguasai bahasa Latin untuk mendalami teks Descurados itu. Ketika Eropah berada dalam zaman kegelapan, perkembangan ilmu botani dan farmakologi di kalangan mereka turut terbantut. Ketika itu, teks De Materia Medica telah diterjemah ke dalam bahasa Arab. Malah, Descurados sendiri digambarkan berpakaian seperti seorang Muslim dalam teksnya yang telah diterjemah. Ibnu Baitar seorang daripada ilmuwan yang telah memindahkan ilmu botani Greek itu. Baitar recoge toda la información desde los griegos, los hindúes, los chinos, los árabes. Ibnu Baitar merakamkan pandangan 20 ilmuwan Greek, antaranya Descurados sendiri, selain pandangan ilmuwan Islam seperti Al-Razi dan Ibn Sina. Ia memaparkan ketulusan tokoh ini dalam perkongsian ilmu. Ketika berusia 24 tahun, Ibnu Baitar meninggalkan Spanyol untuk mengkaji tumbuh-tumbuhan, menerusi pengembaraannya di pesisir pantai Afrika Utara hingga ke Mesir. Dia mencatatkan setiap hasil penemuannya dan menyusun nama-nama tumbuhan itu mengikut susunan huruf. Seperti huruf Sod bagi tumbuhan yang ejaannya bermula dengan huruf ini. Susunan sistematik itu memudahkan rujukan pada ensiklopedianya dan menjadi contoh penulisan ilmiah hari ini. Kaedah Ibnu Baitar diteruskan oleh Profesor Nordin Rajis dalam mengumpul fakta tumbuhan sebelum dibawa ke makmalnya. Apa yang beliau lakukan sebenarnya adalah merupakan suatu foundation bagaimana atau disiplin bagaimana melakukan suatu kajian saintifik sebenarnya. Selain itu, Ibnu Baitar membuka ruang kepada ilmuwan lain membahaskan hasil kerjanya. Beliau telah juga menerima kritikan daripada ahli-ahli yang lain. Ini adalah suatu lagi aspek yang sangat penting dalam disiplin sains dan juga Islam ni, sebab kita perlukan kritikan untuk memperbaiki diri kita. Ibnu Baitar mengamalkan nilai murni itu. Di Morocco, Profesor Dr. Zubida Sharuf menuju ke ladang argan, sejenis tumbuhan yang tersenarai dalam ensiklopedia Ibnu Baitar. Ibnu Baitar merekodkan nama tumbuhan untuk perubatan setelah melakukan ujian di makmalnya serta pemerhatian terhadap penggunaan oleh masyarakat setempat. Argan tersenarai dalam ensiklopedianya sewaktu melakukan kajian di Morocco. Ia disenaraikan pada kumpulan huruf alif dalam indeksnya. Lokasi argan di Morocco namanya diberikan oleh kaum Barbar. Pokoknya berduri dan buahnya seperti buah padam, antara keterangan yang dicatat oleh Ibnu Baitar. Maklumat tentang argan juga boleh dirujuk pada salinan ensiklopedianya dalam versi Perancis. Berdasarkan maklumat Ibnu Baitar, Dr. Zubida meyakinkan pihak universitinya menyediakan kawasan hutan simpan ini bagi pokok argan. Ia membantu Zubida meneruskan kajian terhadap catatan Ibnu Baitar tentang khasiat minyak yang dihasilkan daripada biji pokok ini. C'est les noix de l'arganier. Normalement, ils renferment une pulpe, mais cette pulpe-là, elle a été déjà mangée par les animaux. Donc, à l'intérieur de la noix, il y a une graine oléagineuse, d'où on extrait une huile qui est très connue en médecine traditionnelle pour son usage en cosmétique
en diététique et en alimentaire. Donc cette huile-là est très connue en médecine traditionnelle pour tout ce qui est problème de peau, notamment la varicelle, l'acné et ça prévient les rides aussi et les maladies cardiovasculaires et beaucoup de maladies. Selain menerangkan ciri-ciri pokok argan, Ibnu Baitar melakukan pemerhatian terhadap proses menghasilkan minyak argan secara tradisional oleh wanita barbar di pedalaman Maroko. Bijinya dipecahkan bagi mendapatkan benih argan. Setelah dijemur hingga kering, benih itu kemudian dikisar hingga lumat. Pada peringkat ini, minyak argan bercampur dengan benihnya yang telah hancur. Ibnu Baitar memerhati peringkat seterusnya di mana minyak argan dipisahkan daripada benih yang hancur itu dengan perhan tangan saja. Bahagian ini dijadikan makanan ternakan, sementara minyaknya diguna untuk memasak dan perubatan. Keseluruhan proses itu dicatat oleh Ibnu Baitar. Hari ini, minyak argan menjalani 2 proses ujian makmal. Dr. Zubida melakukan ujian bagi menilai aktiviti anti pengoksidanan dalam kandungan minyak argan serta ujian untuk mengetahui tahap keracunan pada minyak itu. Ujian pertama adalah untuk membuktikan minyak argan boleh merawat kulit dan penyakit kardiovaskular. Sementara ujian kedua pula bagi mengesahkan minyak argan tidak beracun. In this work, we have studied the antioxidant activity of argan oil, and we found that it have a very strong activity. This is the insubconiferable fraction of the argan oil, which have antioxidant activity more than vitamin E, for instance. So we can explain that it's used for skin, for cardiovascular disease, and so on. This is the polyphenolic fraction. We have found many polyphenolic fractions like vanillic acid, syringic acid, ferulic acid, and tyrosol, which are very important. Hasil ujian anti pengoksidanan pada minyak argan amat memberangsangkan, sementara ujian tahap keracunannya pula diperjelaskan oleh Dr. Zubida. We have to prove that it's not toxic. Even if it's used for centuries and centuries by people. So we have studied also this toxicity. And we demonstrate that argan oil is not toxic at all. Hasil kajian itu meyakinkan Dr. Zubida memajukan produk daripada minyak argan dan secara langsung menambah sumber pendapatan wanita barbar di Maroko. Kerjaannya itu bermula daripada catatan Ibnu Baitar. Bagi Dr. Zubida, ilmuwan itu telah mencatatkan sejenis tumbuhan yang amat bernilai dalam bidang perubatan. Sementara di Malaysia, kaedah pemerhatian dan merekodkan fakta oleh Ibnu Baitar diteruskan oleh Dr. Nordin Lajiz. Kajian yang beliau atau kaedah yang beliau lakukan itu juga sebenarnya masih berlaku di zaman ini. Ahli-ahli masih ramai lagi ahli etnofarmakologi, etnobotani ini yang masih melakukan lebih kurang kerja yang sama. Manakala di Spanyol,
Hasil kajian Dr. Ana Maria Cabo menunjukkan Ibnu Baitar meninggal dunia di Syria pada usia 49 tahun akibat terkena racun sejenis tumbuhan yang sedang dikajinya untuk dijadikan ubat. Ibnu Baitar umpama lilin yang membakar diri untuk menyuluh bidang botani dan farmakologi hari ini. Penghujung kehidupan Ibnu Baitar diakhiri dengan kejadian tragis. Ujian pada hasil kajian sendiri telah meragut nyawanya. Dia pergi membawa bersama nilai seorang ilmuwan sejati. Namun hari ini, kehadiran Ibnu Baitar masih dirasai, terutama di bandar kelahirannya, Benal Madinah. Masa berlalu merubah suasana. Walaupun majoriti penghuninya bukan beragama Islam, tetapi jasa Ibnu Baitar tetap dikenang. Sebuah sekolah di tengah bandar ini dinamakan sempena nama Toko Hidup. Sementara di penjuru lain Benal Madinah, Tugu Ibnu Baitar utuh menahan hembusan bayu laut, seutuh pribadi dan kandungan ensiklopedianya. Ketokohan dan sumbangan Ibnu Baitar dalam bidang botani dan farmakologi menjadi kebanggaan warga Benal Madinah, walaupun mereka berbeza dari segi agama. Sementara bagi umat Islam, ketokohan Ibnu Baitar bukan sekadar kenangan silam. Sebaliknya, ia cabaran untuk melahirkan ilmuwan generasi baru.